Bebas. Ha, tu tangan tu. Tangan tak boleh, kaki tak boleh. Tangan tidak. Banyak potong tu jadi. Red papa mat. Eh, dia tu perempuan. Kenapa kunci? A few moments later. Okay guys, kita Sabtu ini, hari ini kita akan membeli barang special untuk ibu mengandung. Bersama saya pada hari ini, ya. Kita beli apa? Es krim. Okay, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Okay guys, sini kita berada di James Brook Bistro and Cafe. Di sana tu kita ada the famous quail. Okay, sini. Sinilah. Ada air. Stop. Mr. Alfred. Patrick Alfred. Apa yang ada di sini? Come, let's go. Stop. Hey guys, kita nak beli es krim. Mari
Waterfront guys, waterfront. Hari Sabtu kosong lah. Sabtu selalunya ada orang lepak. Kalau siapa-siapa yang pernah tinggal di Kuching, ada orang lepak semua tu, tapi sekarang kosong lah, kosong. Sedih lah. Sedih. Pro tambang. Ya bukan orang mukat ikan, mukat ikan. Okey. Video kita ni. Nah, kam. Kam kam kam. So agak sedih lah waterfront. Tak apalah. Kita hanya menikmati suasana pada petang Sabtu ini. Okey, saya show you mercu tanda Kuching Sarawak. The new dude. Tuh, tengah ni. Jom, go. Okay, ais krim dapat. Tapi have to go jauh. Pergi ke ni. Kata. Ais krim di waterfront tak ada. Have to go to 7E. 7E juga yang ada ais krim. Kan? Ya. Kan. So, go back to the car. Let's see what happens. Aduh, letih hari ni, letih. Mama, tapi tak apalah, kita enjoy. Kita enjoy jawa walk. Betul? Betul. Ni, tengok. Betul. Let's go. Okay guys, inilah perahu tambang. Perahu tambang. So yang river cruise, ini river cruise. River cruise. Okay, kam. Mari tunggu. Okay, river cruise. Untuk siapa-siapa yang tak pernah pergi ke Kuching, ini dia river cruise. Untuk ice cream. Misi sebenarnya belum mula lagi. Misi sebenarnya untuk nasi lemak ganja. Okay, dekat kamera. Ice cream korang ni. Okay, hati-hati. Iya, nak susah lah main. Mami nak main tu, Mami. Ya, nah. Mami nak susah. Ah, kena es krim. Go. Es krim. Kakak. Go. Go. Okey, misi sebenar bermula. Kita akan pergi Manapau. Nasi lemak ganja. Kalau di Ipoh ada nasi lemak
Eh, rasa nasi ganja. Kita ada nasi lemak ganja. Buka kah tidak? Buka kah tidak? Tengok dulu. Macam ada bu. Bu sedap ni. Ha, buka lah ni. Buka. So, inilah misi sebenar. Misi sebenar kita hari ini. Nasi lemak ganja. Okay guys, so kita sudah menapau nasi lemak ganja di sini. So tak payahlah kita pergi ke, tak payahlah kita pergi jauh ke Kubah Ria. Dah ada choice sini. Okey lah, mudahlah, mudah, mudah, mudah. So misi dah selesai. Tadi misi beli aiskrim sampai jauh ke, sampai jauh ke 7-Eleven. Nah, sekarang kita ke pulang lah. Tengah pulang. Bye. Kawan dah si terkabir. Gi mata dah si tahan. Dah tidur. Nene-nene, cikgu nene. Ular nak ular. Polis bomba.